Baik Charity sebuah konsep yang saya ketengahkan melalui program Al-Masyariu Al-Istimaiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya memperkenalkan diri saya, Hani Munirah binti Muhammad Suhaimi, ijazah sarjana muda Usuluddin dengan kaunseling C8, merangkat founder kepada projek Al-Masyariu Al-Istimaiyah. Saya juga merupakan calon anugerah keusahawanan sosial terbaik. Al-Masyariu Al-Istimaiyah merupakan program keusahawanan sosial memfokuskan kepada perniagaan makanan. Terdapat 3 jenis produk yang diketengahkan, iaitu tortilla cheese, nachos dan juga chocoja. Sasaran pengguna kami adalah pengguna dalam talian. Penerima manfaat program ini ialah mahasiswa ataupun masyarakat yang ingin menceburi bidang keusahawanan tanpa perlu mengeluarkan modal. Model perniagaan ini berfokuskan kepada 4K, iaitu keusahawanan, kesukarelawan, kepimpinan serta kerohanian yang melatih usahawan muda serta mendidik sifat kesukarelawan dan kepimpinan dalam diri mereka. Di samping itu, mencari dana dalam memberikan bantuan bagi golongan yang memerlukan. Kaedah perjalanan program ini ialah dengan melatih serta menerapkan peserta secara lebih mendalam mengenai perniagaan melalui bengkel keusahawanan dan kepimpinan yang disediakan secara percuma dan berkala supaya dapat meningkatkan mutu dan ilmu. Selain itu, peserta berpeluang berniaga secara praktikal. Setiap hasil jualan yang dilakukan oleh peserta akan diberikan komisen dan juga dimasukkan beberapa peratus keuntungan ke dalam dana by charity bagi aktiviti kesukarelawan. Pelibatan aktiviti kesukarelawan meliputi secara fizikal maupun secara atas talian juga turut diterapkan di dalam program ini. Bukan itu sahaja, peserta juga akan turut menyertai program kerohanian seperti bacaan waqi'ah dan yasin pada setiap hari Sabtu selama program berjalan. Sehingga hari ini, saya dibantu oleh 6 orang ahli jawatankuasa dan disertai seramai 20 orang peserta pada fasa yang pertama dan 27 orang peserta pada fasa yang kedua. Akhir kata, saya komited untuk melahirkan usahawan muda yang bukan sahaja bijak dalam menguruskan perniagaan tetapi juga mempunyai nilai kepribadian dan berkepimpinan tinggi serta mempunyai sifat prihatin dalam menjalankan aktiviti kesukarelawan kepada masyarakat. Model perniagaan ini keusahawanan, kesukarelawan, kepimpinan dan keusahawan Selain itu, sehingga hari ini saya dibantu oleh 6 orang ahli jawatan kuasa dan disertai seramai 20 orang dan berkepimpinan tinggi serta mempunyai sifat keprihatinan.